Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Nazri Kaha ini analisis awal ini. salam Ramadan dan kita akan membincangkan dari aspek pada malam ini bagaimana kita melihat misi kemanusiaan dan juga adakah misi kemanusiaan yang ada di Malaysia pada hari ini diresapi dengan elemen melitan hmm. itu persoalan besar yang perlu dijawab bagi mereka yang um, pendokong kepada misi-misi kemanusiaan Uh, yang berlaku di timur tengah dan negara-negara yang bergolak ini kerana kita tahu ada ruang-ruang yang perlu kita perhatikan benar-benar adakah ia menepati dalam hal mencapai objektif memberi uh, kata bantuan kepada orang yang memerlukan di kawasan bergolak ataupun ada elemen lain untuk menyertai satu uh, ruang iaitu jihad uh, ataupun peperangan suci menentang musuh Islam dan sebagainya. Karena ini yang sedang diperdebatkan, hangat diper dibincangkan di luar sana. Dan kita tahu juga beberapa orang uh, ataupun individu dari negara kita uh, dianggap ataupun diangkat dalam paparan media uh, berjuang bersama pejuang-pejuang di Syria dan juga di Iraq. Jadi bersama saya pada malam ini untuk melihat bagaimana garis pemisah, sempadan yang menjelaskan benar-benar misi kemanusiaan yang sebenarnya ataupun elemen yang berkaitan dengan militan itu. Jadi bersama saya pada malam ini Profesor Madya Dr. Hafizi Muhammad Noor, Pengerusi Aksa Syarif. Uh, mungkin Dr. Hafizi buat permulaan untuk kita memahami uh, misi kemanusiaan ada kriteria yang perlu diikuti perlu di ataupun, uh, di uh, dilihat oleh semua pejuang ataupun semua individu yang ingin bersama dalam misi kemanusiaan tersebut termasuk NGO yang yang membawa elemen misi kemanusiaan begitu juga apabila kita bercerita tentang militan hmm. begitu apabila kita bercerita tentang ekstremis hmm. yang membawa obor perjuangan jihad ataupun uh, perang suci hmm. untuk um, membebaskan suatu kelompok ataupun sebuah kawasan dalam niat-niat yang tersebut. Jadi bagaimana Dr. Hafiz melihat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Haji Nazri dan juga para penonton sekalian ni. Bila kita bercakap tentang misi kemanusiaan, maka ini adalah suatu yang jelas. Dia bukan suatu misi yang melibatkan apa ni kita mengambil bahagian dalam perjuangan dengan pihak-pihak yang terlibat di tempat-tempat yang mana kita melakukan misi kemanusiaan. Jadi bila kita kata misi kemanusiaan dia dah jelaslah dia mm -hmm. satu misi kemanusiaan humanitarian work ni yeah? dan kita adalah aktivis kemanusiaan. Mm -hmm. Jadi kita tidak boleh maknanya uh, apa ni terlibat dalam aktiviti-aktiviti yang menyebabkan status kita sebagai aktivis kemanusiaan itu dipersoalkan. Mm -hmm. Jadi dekat sinilah saya rasa penting ya buat masa ini bila kita bercakap dalam suasana di mana sudah ada ya uh, apa ni tuduhan-tuduhan ataupun dakwaan-dakwaan uh -huh. uh, bahkan mungkin sesuatu uh, yang benar tentang wujudnya kumpulan-kumpulan bersenjata ya yang melibatkan rakyat kita jadi kita kena jelas dekat sini we have to draw a line kalau no? yeah. kita cakap ya. Maknanya kena ada suatu garis pemisah yang jelas supaya mereka yang terlibat dengan misi kemanusiaan ini hanya confine ataupun membataskan diri mereka pada aktiviti-aktiviti kemanusiaan ya dan tidak sama sekali terbabit dengan perbuatan-perbuatan atau aktiviti-aktiviti yang boleh ditafsirkan sebagai terlibat dengan kumpulan-kumpulan bersenjata. Jadi saya rasa itu sangat pentinglah buat masing-masing. Adakah doktor yakin rakan-rakan uh, kita di dalam Aksa Syarif dan juga NGO seumpama ini mm -hmm. bebas daripada unsur militan dan tidak terlibat dengan konflik dalaman di negara mereka ingin on kata pun menyerahkan misi kemanusiaan ha, tersebut. Baik. Sebab itu uh, perlu, eh, bahkan wajib kita mempunyai satu garis panduan eh. Maknanya sesiapa yang terlibat dengan misi kemanusiaan ini, dia mesti uh, apa ni uh, terlibat ataupun menyertai uh, aktiviti uh, misi-misi kemanusiaan di bawah pertubuhan-pertubuhan yang didaftarkan. Uh -huh. Yang sah dari segi undang-undang ya. Maknanya kita janganlah terbabit dengan mana-mana uh, kumpulan uh, yang tidak berdaftar contohnya. Contohnya macam Asas Syarif dan rakan-rakan yang lain contohnya seperti Syria ke, seperti dan dan lain-lain organisasi-organisasi. Maknanya Uh, perkara yang pertama perlu dilakukan adalah pertubuhan ini mesti berdaftar uh -huh. ya mesti berdaftar dan Uh, mesti ada SOP ya, ataupun uh, kita panggil Standard Operating Procedure apa yang boleh, apa yang tak boleh dan uh, sebaik-baiknya sebaik-baiknya kita berdaftar dengan badan-badan uh, yang diiktiraf di peringkat terbang, contohnya dengan United Nations so, ini antara perkara-perkara yang perlu diusahakan ya, bagi uh, kita panggil apa, pertubuhan-pertubuhan ataupun NGO-NGO yang terlibat dengan misi-misi kemanusiaan yang genuine kemudian apabila kita nak melakukan misi kemanusiaan, aktivis-aktivis yang terlibat tu mesti dipastikan mereka ini adalah orang-orang yang benar-benar boleh dipercayai mm -hmm. yang kita kenal. Ya? Kita kenal uh, sebab itu kadang-kadang ya, kita menerima banyak permintaan, banyak request untuk menyertai misi-misi ini. Tapi kita keberatan sebab yeah. apa? Sebab mm -hmm. yang pertama kita tak kenal siapa yang nak bersama dengan misi tersebut. Ya? Kemudian yang kedua sekiranya kita tidak mengenali mereka, payah untuk uh, mengawal mereka di lapangan sebab kadang-kadang ya, bila kita berada di medan-medan konflik ni kadang-kadang yeah. timbul keturuan yang mm -hmm. apabila kita terserempak contohnya dengan mm, kukuran bersejagat ini. Ya. jadi de dekat situ kadang-kadang kita dapati sukar untuk mengawal dari aspek disiplin ya. mereka mula apa ni berseronok gaul uh, bersurut, yeah. mengambil gambar yeah. dan kemudian mereka uh, post Tos, dalam uh, yeah. social media dan sebagainya ini ini akan mendatangkan masalah ya. akan mendatangkan masalah dan persepsi-persepsi yang pelbagai ya, dengan Uh, misi yang kita laksanakan dia, dia, dia akan mengganggu proses tersebut itu hmm. dari aspek misi kemanusiaan aksa Syarif itu jelas yes. yeah. pertubuhan yang membawa misi kemanusiaan dari serata dunia dan kita lihat um, kata pun track record begitu baik tetapi bagaimana Dr. Hafizi yakin di kalangan ahli-ahli ataupun aktivis itu sendiri mempunyai niat yang betul seperti mana yang dikendaki oleh aksa Syarif Okey, pertamanya dalam pemilihan misi ini kita mempunyai kriteria yang sangat ketat dia mesti melalui satu proses uh, di mana uh, contohnya masa Asas Syariah ni kita ada cawangan-cawangan di setiap negeri dan daerah hmm. ya dan uh, cawangan uh, dan uh, di peringkat negeri dan daerah ini akan menyaring peserta-peserta dan mereka ini dikenal pasti sebagai orang yang paling layak untuk menyertai misi kerana mereka ini sudah bersama-sama dengan aktiviti asas syarif di peringkat daerah ya uh, mungkin apa ni uh, sudah bersama dengan Asha Sharif dalam melaksanakan kempen-kempen kesedaran hmm. selama 2 atau 3 tahun ya, dalam di dalam negara sendiri di misalnya. dalam negara sendiri. Ya. Jadi kita tidak membuka ya se uh, seperti kita apa ni menawarkan kerja kosong tidak hmm. ha, sebab uh, itu akan menimbulkan masalah sebab hmm. kita tak tahu latar belakang, kita ya. tak tahu profil. Jadi kita kena pastikan aktivis yang bersama dengan kita orang yang memang kita kenal sejak daripada dulu dan mereka ini mempunyai uh, apa ni disiplin yang baik ha, kita tak mau timbul nanti di lapangan ini, kalau kita bawa ya, aktiviti aktivis ataupun peserta yang kita tahu memang memang sukar ha, untuk dikawal ya, ada kegairahan yang ini. berbeza ya, ya, ya. ya sebab ada beberapa perkara yang mereka kena patuh pernah berlaku di kalangan aktivis sosial syarif Ah ha, dalam keadaan demikian pun kadang-kadang berlaku juga ya, sebab berlaku walaupun banyak begitu ketat sekali ha, pemilihannya walaupun berlaku pelang, uh, walaupun kita sudah kita tak hati budi ya. ya. Tapi itu yang saya katakan tadi bila kita berada di lapangan, ya. kita berada dalam satu suasana yang kita tidak tidak pernah alami di negara kita ya. ni sebab negara kita ni negara yang aman ya. ni. Kita tak pernah tengok senjata pun. Sebahagian daripada kita tak pernah tengok senjata walaupun pistol. Tiba-tiba dekat sana mereka nampak M40, mereka nampak AK47 50 kaliber. Ya. Mereka nampak AK47 dan mereka bergambar. Bergambar tu ialah bergambar lah ya. Tapi disebarkan pula, kan? Ya. Ha, jadi kadang-kadang benda-benda macam ni yang yang memerlukan suatu uh, disiplin yang cukup ketat dan seolah-olah kita minta mereka ikrar, ya. ikrar supaya taat kepada ketua. Uh -huh. ha, ketua ni mempunyai satu tanggungjawab besar. dan apa ni yang, yang cukup besar? Eh? Dia dia macam kalau sesuatu yang buruk berlaku. Eh? Kepada misi ataupun anggota misi maka dia kena bertanggungjawab penuh. Itu syarat yang kita telah letakkan pada setiap misi yang kita jalankan di mana manapun. Okay, itu dari sudut kita bagaimana pihak pertubuhan bukan kerajaan eh, ataupun NGO seperti asas syarif begitu ketat memilih aktivis dan juga memastikan setiap misi itu mematuhi piawaian yang ditetapkan dan juga. Uh, menghormati undang-undang di negara tersebut, biarpun di kalangan uh, ataupun di kawasan-kawasan konflik misalnya, tetapi dari aspek rakan NGO-NGO ini yang berada di kawasan konflik ini memerlukan penilaian dan juga tapisan yang begitu ketat juga, kerana ia mereka inilah yang memberi input, memberi maklumat segala bantuan yang diinginkan oleh mangsa-mangsa di kawasan konflik. Adakah? Uh, pakar-pakar kita ataupun pertubuhan bukan kerajaan kita, NGO kita benar-benar mempunyai rakan yang uh, boleh dipercayai, yang menghormati undang-undang antarabangsa dan tidak berpihak ataupun uh, dalam konflik yang berlaku di negara tersebut, terutamanya di Syria ataupun negara-negara yang berperang. Kita rehat dahulu. kembali dalam membicarakan bagaimana elemen militan dan juga misi kemanusiaan bersama Profesor Madya Dr. Hafizi Muhammad Nor, pengurusi Aksa Syarif Dr. Hafizi. Pengalaman Aksa Syarif berada di kawasan konflik terutamanya hal berkaitan dengan rakyat Palestin di Gaza dan Tepin Barat dan sebagainya. Itu jelas dan hmm. kita tahu isu Palestin bukan hanya isu umat Islam, isu uh, kemanusiaan, isu uh, pelanggaran hak asasi manusia dan sebagainya, hmm. bukan hanya Malaysia saja memperjuangkan, itu pun pastinya Aksa Syarif melakukan pelbagai aspek dan sudut SOP uh, penilaian terhadap rakan-rakan rakan di lapangan Uh, memastikan uh, bantuan yang diingin hmm. disampaikan oleh pemerintah penerima di Malaysia sampai kepada uh, pihak ataupun beneficiaries di kawasan konflik tersebut. Ini penting prof. Yeah. Bagaimana prof dia? Baik, uh, ada dua ada dua segilah ya. Yang pertamanya di pihak kita ya. Di pihak kita ni kita, kita kena jelas maknanya ini adalah pertubuhan yang berdaftar dan kita ada SOP dan sebagainya. Kemudian pihak yang mana kita berurusan yeah. di lapangan ya di negara yang berlaku konflik tersebut contohnya macam di Palestin ataupun di Syria kita kena pastikan uh, NGO pelaksana iaitu rakan NGO kita yang maknanya kita bergantung kepada mereka untuk mengagihkan bahan-bahan uh, bantuan dan sebagainya juga adalah NGO yang tidak dipertikaikan dari sudut status undang-undangnya okay. mereka ini adalah pertubuhan yang berdaftar dengan kerajaan masing-masing uh -huh. uh -huh. dan mereka ini adalah pertubuhan-pertubuhan yang memang uh, genuine ya, ataupun uh, jelas mereka adalah pertubuhan-pertubuhan kemanusiaan bukannya pertubuhan-pertubuhan bersenjata ataupun yang tidak jelas. Jadi kita kena pastikan contohnya dalam pengalaman al syarif, kita berurusan contohnya dengan Syria kita berurusan dengan ATO. ATO uh -huh. ini adalah sebuah organisasi NGO. NGO yang berpengkalan ataupun berdaftar di Turki uh -huh. yang membantu rakyat Syria Kemudian uh, bila kami nak membantu pelarian Palestin dalam Syria di Damsyik, kita menggunakan saluran resmi. Hmm. Uh, yeah. Ini ini base yang diterusi Dr, yeah, yeah. Dr uh, pakai ini. Yeah, saya, Ada logo sebelah tu logo, logo lain logo bukan saya Syarif? Logo ini adalah satu logo pertubuhan Palestin yang berdaftar di Holland hmm. di yeah. Eropah, hmm. di mana mereka ini sudah masuk ke Syria sampai ke Damask, uh, sampai ke kem Yarmouk. Uh, sudah lebih daripada 10 kali ketika jadi, bergolak ni, ketika perang ni ketika berlaku peperangan, dan mereka ikut saluran resmi, resmi. jadi satu-satunya jalan untuk menyampaikan bantuan kepada pelarian Palestin dalam kem Yarmouk dan beberapa kem yang lain di sekitar Damjik adalah melalui pertubuhan ini, jadi uh, tak timbul masalah ya? tak timbul masalah kita tak tak tidak tidak apa ni berlaku tafsiran kita memihak Menyeludup kepada dan pihak ini ke, atau pihak itu yang penting ialah kita pertubuhan NGO kita hmm. kena ingat pertubuhan kemanusiaan hmm. dan pertubuhan kemanusiaan ni hasrat dia objektif dia ialah untuk mengeluarkan mereka yang yang, yang menderita dan sengsara akibat peperangan hmm. peperangan itu punca peperangan itu satu hal yang lain hmm. tapi kita punya objektif ya matlamat kita ialah untuk re, apa ni return the human dignity tu Uh, kemuliaan manusia manusia tu kemuliaan insan tu kita nak kembalikan kepada mereka. Jadi kita tidak uh, tidak mengambil sikap uh, memihak kepada ini ataupun memihak kepada yang kumpulan satu lagi. Dari segi prinsip itu soal lain. Uh -huh. Tapi objektifnya apa? Objektifnya adalah membantu mereka yang menderita yang terjejas akibat uh -huh. apa perangan. So apa cara pun uh -huh. tidak kita tak boleh tafsirkan uh, maknanya mereka ini Uh, menyokong kumpulan ini ataupun menyokong kumpulan itu. Yang pentingnya mereka yang terbabit ini, yang terjejas ini kita bantu dan kita selamatkan. Ada perdebatan selamat apabila kita melihat rakan kongsi uh, di kawasan konflik itu, jika melalui rakan kongsi yang rasmi, yeah. pasti akan melambatkan proses uh, penyampaian uh, kemanusiaan yeah. akan uh, kita menyokong rejim yang terlibat. Jadi ini elemen-elemen yang pastinya diguna pakai oleh misi kemanusiaan yang mempunyai niat sebaliknya untuk menjustifikasikan misi mereka. Jadi bagaimana Dr. Hafizie Zamilat? Maksudnya mereka hmm. untuk sampai bukan mungkin uh, melambatkan proses. Yeah. Mereka tak ingin tak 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 mahu ikut prosedur jalan-jalan um, uh, tikus diguna pakai misalnya hmm. di sempadan-sempadan yang ada ke sekeliling Syria ataupun hmm. Palestin dan sebagainya. Jadi mereka tidak mahu berstongkol dengan pihak berkuasa rejim sama ada negara-negara berjiran hmm. dan sebagainya. Jadi bagaimana prof lihat? Ya, dia keadaan itu berbeza. Dia ikut circumstances, dia ikut keadaan. Contohnya macam kalau kita nak membantu pelarian-pelarian Syria hmm. uh, yang berada di sempadan Turki. Di ha, dekat situ kita menggunakan saluran-saluran resmi ya. uh, yang mana seperti contohnya yang saya katakan tadi uh, NGO atau ya, berdaftar dengan uh, Kerajaan Turki dan mereka ini akan menyalurkan bantuan mengikut saluran-saluran yang telah dikenal pasti ya. uh, dan mereka akan memastikan bahawa kita melalui jalan-jalan ataupun laluan-laluan uh, yang apa ni lebih selamat. Ya. Ya dan tidak masuk terus ke dalam kawasan konflik. konflik. Itu itu penting. Mm -hmm. Sebab kita perlukan jaminan. Mm -hmm. Ya kita Maksud perlukan jaminan masuk, daripada yeah. host NGO mm -hmm. ya, NGO yang mana kita bekerjasama, yang berurusan tu untuk memastikan bahawa keadaan keselamatan aktivis-aktivis adalah dipelihara dengan sebaik mungkin. Hmm. Ha. Tetapi sekiranya ya. berlaku, hmm. berlaku sesuatu bencana itu sesuatu yang tak dapat dielakkan. Setelah kita mengikut semua SOP-SOP ini. Kalau di kalangan hmm. aktivis juga apabila sudah meletakkan nama untuk bersama misi-misi di kawasan konflik ini, pastinya mereka ada ketujuan masing-masing ya. untuk uh, melihat sendiri di depan mata sendiri bagaimana kesengsaraan yang dihadapi oleh uh, para pelarian dan mangsa-mangsa ya. peperangan dan sebagainya. Uh, dalam masa yang sama mereka juga ada niat jika ada apa-apa berlaku di kawasan konflik sama ada di kawasan sempadan ataupun apabila mereka masuk kawasan-kawasan konflik, uh, perkara yang tidak diingini berlaku. Ya. Jadi mereka reda kalau kepada mereka ini misi manusia ini, kalau mati itu, mati satu-satu misi yang suci, yeah. jadi mungkin berbeza satu konflik yang lain mengatakan kalau mereka mati, mereka akan berterus berjuang dan ingin mati syahid dan keadaan begitu, yeah. jadi elemen-elemen ini bagaimana Dr. Hafizie uh, uh, melihat di kalangan rakan-rakan kita yang membawa misi yang, yang suci ini, misi yang baik ini, ya? semua orang suka membantu orang yang suka, uh, susah tetapi apabila uh, terperangkap dalam dua kelompok yang berperang ini, yeah. bagaimana kita melihat saya nak tanya tentang itu, kita rehat dahulu, jumpa lagi sepas ini. Kembali dalam melihat uh, unsur elemen militan dan juga misi kemanusiaan Dr. terfizi. Kalau niat pergi ke sana untuk menghantar bantuan kemanusiaan tetapi dalam macam yang sama uh, mereka tahu risiko yang terpaksa dihadapi yeah. dan risiko itu sudah dianggap pun dinilai oleh badan-badan uh, NGO kita termasuk Asas Sharif ini yeah. kawasan yang selamat, kawasan yang putih, kawasan yang kelabu, kawasan hitam dan sebagainya supaya mengurangkan risiko jika ada sebarang kemalangan di lapangan supaya Baik. niat kita itu betul-betul jelas. Kalau kita pergi sana untuk membawa misi kemanusiaan tetapi dalam ucapan rakan-rakan kita aktivis lain mungkin ada niat kalau elok mati kat sana kalau mati apabila menghantar bantuan mati syahid. Ya. Dia begini lah. Uh, kita kita kena act profesional. Uh -huh. ya. Maknanya bila kita melakukan uh, misi kemanusiaan ni objektif kena jelas. Ya kita, kita nak sampaikan yeah. amanah daripada rakyat Malaysia contohnya kepada penerima. Jadi kita kena pastikan misi ini berjaya niat kita tu kena diperbetulkan daripada awal, awal lagi, lagi ya sampai ke medan sehingga kita pulang Dan Dr. dah. Dan strategi daripada rekan memang jelas tentang itu. Memang jelas tentang ini. Cuma kita kena beritahu bahawa dalam setiap misi akan ada risikonya. risiko. Sebab itu bila kita kata uh, kita nak menyertai mana-mana misi kemanusiaan, kita akan sediakan beberapa sesi latihan, latihan. ya. Latihan hmm. supaya kita tidak maknanya uh, berada dalam keadaan serba salah yeah. uh, ki yeah, kalau bila kalau kita kalau terperangkap ya, hotspot ya, ya. ya bila kita terperangkap yeah. dalam satu situasi yeah. apa, uh, apa yang perlu kita lakukan yeah. Yeah. begitu juga kalau berlaku kecederaan bukan ya. reda aje bukan reda <laughs> saja maknanya kita ni positif yeah, yeah, betul. kita positif dan uh, tidaklah mengambil satu sikap uh, kita nak pergi ni kalau boleh uh, kalau mati-matilah bukan okay. macam tu tak boleh bukan macam tu mm -hmm kalau kalau begitulah premisnya ya ber, kita bertolak dari satu premis yang salah kan sebab kita kena ingat apa yang kita lakukan ini adalah amal soleh amal soleh ni of course kemuncaknya adalah jihad kalaulah maknanya Allah takdirkan ketika kita melakukan misi ini dan kita lakukan dengan terbaik dan uh, ditakdirkan hayat kita berakhir di sana insyaAllah allah Allah, allah taala akan bagi kita pahala jihad tu kita akan mendapat pahala syahid cumanya kita pergi tu dengan satu uh, dengan satu niat yang tepat dengan uh, dengan apa ni dengan dengan amal yang jelas ya bukannya pergi sembrono uh, bukannya dengan niat uh, kalau boleh uh, biarlah ketika melakukan misi ini kami diserang ke contoh <laughs> terlibat dalam peperangan dan sebagainya kalau boleh itu kena jelas ni sebab itu saya katakan di peringkat awal tadi bila kita pilih anggota misi ni mereka ini disaring dengan ketat ni dan ya, dia, mereka ini mestilah daripada kalangan aktivis dan seperti yang saya katakan tadi walaupun di kalangan aktivis pun kadang-kadang berlaku juga pelanggaran di sana sini yang mana perlukan reminder perlukan peringatan berterusan ya. dan ini kita, sentiasa lakukan di lapangan ya, supaya tidak uh, tidak apa ni keadaan sentiasa terkawal ya. disiplin terjaga undang-undang dipatuhi dan masing-masing ingat mengingatkan bahawa apakah tujuan kita berada di sini bagi Dr Tahfizi bagi rakan-rakan yang ingin bersama-sama dalam misi kemanusiaan dan juga pastinya banyak sekali NGO yang uh, sudah melakukan perkara yang sama ini tetapi apabila uh, dalam keadaan sekarang kita memperdebatkan elemen militan rakan-rakan kita yang berada di sana sekarang di Syria ataupun di sekitar Iraq dan sebagainya, hmm. mereka bangga apabila menyertai rakan-rakan dari seluruh dunia bukan hanya dari Malaysia yeah. dan kita tahu juga mereka melihat Malaysia sebagai satu peluang juga untuk merekrut lebih ramai ahli-ahli mereka yang ingin bersama-sama dalam hmm. perjuangan mereka. Jadi bagaimana Dr. Hafizi melihat dan nasihat Dr. Hafizi kepada rakan-rakan sebegini? Yang pertamanya lah, kalau kita nak buat kerja-kerja kemanusiaan, kita kena tumpu, tumpu pada kerja-kerja kemanusiaan. Kalau kita nak uh, terlibat dalam konflik ni, contohnya kalau kita nak terlibat dalam konflik ni, benda yang pertama kita kena lakukan ialah kita kena memahami apa yang berlaku sebenarnya. Adakah kita faham sebenarnya? Ah, itulah tidak? itulah konflik Apa, dia, apakah kita faham? Tersebut? kumpulan-kumpulan uh, yang terlibat uh, apa pendapatan mereka siapa mereka siapakah mereka kan jadi selalu selalu berlaku satu keadaan di mana mereka uh, mungkin terlibat dengan satu kelompok yang tidak jelas mm -hmm. ataupun satu kelompok yang ditaja oleh pihak-pihak yang tertentu yang yang menyebabkan mereka ini uh, terpengaruh. apa ini? terpengaruh dan seterusnya terperangkap dalam situasi itu saya saya dimaklumkan ada satu kes di mana ada rakyat Malaysia yang pergi Kemudian setelah beberapa bulan balik kerana dia dia merasa celaru dan keliru dengan apa yang berlaku dia tak tahu kumpulan mana yang berhadapan dengan kumpulan mana jadi uh, inilah maknanya kita janganlah maknanya mengambil satu sikap uh, yang simplistik ya. ya bahawa uh, sekarang ni kumpulan yang berjihad ini uh, berhadapan dengan apa ni kelompok satu lagi kelompok satu lagi maka mereka ini uh, wajib ya. untuk ditolong dan dan tanpa usul periksa ya tanpa mempunyai pengetahuan yang cukup ya tentang sejarah tentang konflik politik yang berlaku di sana uh, kemudian uh, uh, terus terbabit dengan kumpulan ini dan merasakan mereka melakukan sesuatu yang betul. Saya rasa ini satu tindakan yang sangat berbahaya. Dalam keadaan sekarang ya. juga kita melihat elemen sosial media digunakan pakai secara meluas untuk ya. mendoktrinasi, menyebarkan maklumat, mereka menyampaikan ideologi mereka dan mereka di untuk dibawa ke sana dan sebagainya. Bagaimana Dr. Hafizi melihat supaya kita benar-benar apabila kita melihat Facebook, YouTube dan sebagainya rakan-rakan yang terlibat dalam hal-hal militan ini, kita ada filter kita. Maksudnya kita tidak mudah terpengaruh terutamanya di kalangan aktivis kita di kalangan itu. Ya. Sebab itulah kalau kita tengok ya yang yang apa ni yang melibatkan diri ni diri kebanyakannya adalah anak-anak muda. Anak muda ya. Dan uh, kita dimaklumkan juga mereka ini kadang-kadang orang biasa ya yang sebelum ini a uh, seperti biasalah maknanya ya, ya. kehidupan hmm. yang yang biasa tiba-tiba terpengaruh dan terlibat dengan suatu uh, aktiviti yang kita katakan militan tadi hmm. ya. Sedangkan mereka tidak mempunyai asas yang cukup hmm. ya. Kadang-kadang mungkin soal-soal uh, yang asas dari ibadah pun tak selesai belum, lagi, belum selesai lagi yeah. contohnya semayang ni yeah. waktu contohnya. Lalu mereka mereka merasakan kekosongan tu dan melihat ini adalah sesuatu yang boleh boleh apa ni uh, satisfy ataupun yeah. memuaskan uh, diri mereka dan merasakan inilah jalan yang benar. Jadi saya rasa ini sangat berbahaya. Yeah. Jadi kalau bolehlah kita minta lah ya, anak-anak muda khususnya supaya jangan jangan terlalu senang terpengaruh dengan apa yang mereka baca dengan apa yang mereka lihat sebab apa yang mereka baca dan apa yang mereka lihat itu sebenarnya terlalu Terlalu sedikit nipis, terlalu hmm. nipis, eh? dan tidak menggambarkan hmm. keadaan yang sebenar. Dan uh. kita buat satu conclusion, satu sebutnya satu kesimpulan, kita buat satu keputusan yang tidak matang berdasarkan hmm. maklumat yang separuh matang ataupun maklumat yang tak benar. Okay. Ha. Dan uh, risiko juga kepada kumpulan kemanusiaan ataupun NGO sebegini juga mereka akan diperhatikan oleh uh, pihak berkuasa sama ada negara uh, host mereka. Atau telah lagi apabila mereka bergerak ke negara-negara yang berjiran dengan kawasan konflik dan diperhatikan ejen-ejen uh, perisikan dan sebagainya daripada mereka boleh menghantar Bantuan kemanusiaan tanpa sebarang masalah ataupun ada ruang-ruang yang mereka boleh guna pakai pada sebelum ini tetapi apabila mereka dikaitkan dengan unsur-unsur militan ataupun teroris ini pastinya mereka akan dilihat sebagai kelompok yang perlu diberi perhatian dan tidak mudah untuk bergerak dari point A ke point B malah di seluruh dunia ini perlu kita lihat uh, secara ataupun lebih uh, detail dan perlu lihat lebih uh, menyeluruh bukan mudah untuk menghantar bantuan kemanusiaan terutamanya apabila berurusan dengan negara-negara pihak kedua dan juga pihak ketiga. Terima kasih kepada Dr. Hafizi. Kita perlu panggil lagi Dr. Hafizi dan rakan-rakan yang lain kerana kita mahu unsur militan ini hilang ataupun tidak ada dalam badan-badan uh, uh, kemanusiaan kita yang menghantar uh, niat yang baik ataupun bantuan kemanusiaan kepada kawasan-kawasan yang konflik, uh, perang dan sebagainya. Terima kasih kepada Profesor Dr. Fizi Makno, ya, Musa Syarif. Ya. Jika ada sebarang pandangan anda, hantarkan ke media sosial kami dan jangan lupa muat turun aplikasi Esrawani.com melalui app, app Store dan juga Google Play. Sekian Assalamualaikum, Insyaallah kita jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.